wa anta taj'alul hazna idza syi'ta sahla. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Allahumma zidna 'ilma. Allahumma zidna 'ilma. Allahumma zidna 'ilma. Amma ba'd. Alhamdulillah. Syukur kepada Allah Subhanahu wa taala karena kita telah berada pada malam 10 Muharram setelah kita selesai menunaikan puasa Yaumul Tasu'a bagi orang yang berpuasa. Maka malam ini disebut dengan nama Yaumul Ashura. Jadi terlebih dahulu saya menyampaikan salam daripada Tuan Haji Abdullah kepada kita, mendoakan supaya tuan-tuan dalam keadaan sihat. Dan berterima kasih, ucapan terima kasih juga kepada penyumbang-penyumbang yang menyumbang untuk majlis kita pada hari ini, insya-Allah. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Yaumul Ashura ini adalah hari yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila dia sampai ke Madinah, maka didapati orang-orang Madinah terdiri daripada golongan orang-orang Yahudi dan Nasara. Mereka merayakan ataupun meraikan Yaumul Ashura ini. Jadi di antara perkara-perkara yang kita disunatkan untuk melakukan pada Yaumul Ashura ini ialah yang pertamanya melakukan ibadah-ibadah sunat. Solat-solat sunat diperbanyakkan pada Yaumul Ashura ini. Jadi tuan-tuan, hidupkanlah sembahyang-sembahyang sunat di sepanjang pada 10 Muharram ini, bermula malam ni sampailah terbenam matahari esoknya, kan? 10 Muharram. Ibadat-ibadat sunat kalau kita tidak mampu untuk melakukan yang lain-lain, contohnya solat tasbih, solat taubat, dan solat-solat yang lain, maka seboleh-bolehnya kita menjagalah sembahyang-sembahyang sunat yang sedia ada. Sembahyang qabliyah, ba'diyah, itu sembahyang sunat rawatib yang mengiringi solat fardu kita. Kemudian jangan meninggalkan solat duha, solat isya, solat witir dan solat tahajud. Jadi sekurang-kurangnya kalau tak boleh nak buat semua, kita jangan tinggalkan semua. Jadi solat-solat yang dah biasa kita ni jangan ditinggalkan. Maknanya hari besok jagalah dengan bersungguh-sungguh sembahyang sunat ini, kan? Kerana di antara amalan daripada 10 Ashura ini ialah memperbanyakkan solat sunat. Yang keduanya memperbanyakkan doa dan membanyakkan zikir, membanyakkan doa dan zikir. Kerana Yaumul Ashura ini ialah hari yang mana disebutkan oleh orang-orang Yahudi dan Nasara, kami berpuasa dengan sebab Nabi Musa AS dilepaskan oleh Allah SWT daripada musibah dan bencana. Jadi dengan sebab itu kita banyakkan berdoa pada Yaumul Ashura ni. Dan memperbanyakkan zikir. Maka di antara zikir yang disuruh untuk kita baca ialah pada hari ini dan besoknya ialah Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Itu di antara zikir yang dituntut untuk kita banyak sebut. Hasbiyallahu wa ni'mal wakil wa ni'mal maula wa ni'mal nasir. Dia tak payah nak tunggu ramai-ramai, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kita seorang-seorang pun boleh buat, kan? Kerana zikir ni di mana-mana boleh. Buat di rumah boleh, kan? Di pejabat boleh, dalam kenderaan boleh. Tak payah nak tunggu ada majlis besar-besar baru kita nak buat zikir, kan? Dari besok khusus kita banyak baca Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Ataupun kalau tak boleh nak baca tu, baca yang panjang sikit. Mungkin yang pendek tak boleh, baca yang panjang sikit. Laqad Ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in Tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa rabbul arsyil azim. Mungkin apa Hasbiyallahu tu tak hafal, Laqad Ja'akum, bacalah. Banyakkan membaca Laqad Ja'akum besok. Kerana di ujungnya sama dengan Hasbiyallah ni, kan? Fa in Tawallaw faqul Hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim. Sama dengan Hasbiyallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir. Sama di ujungnya. Jadi tuan-tuan baca banyak-banyak. Kemudian disuruh kita maknanya bermula hari ini dan esoknya membaca 1000 kali Kulhu Wallahu Ahad. Mula malam ni lah sampai terbenam matahari esok. Kalau boleh 1000 kali membaca Kulhu Wallahu Ahad. Ini antara amalan dalam Yaumul Ashura, kan? Suruh kita baca Kulhu Wallahu banyak. Dan disunatkan supaya kita berpuasa. Berpuasa. Jangan lupa berpuasa. Kalau ada puasa tadi, jangan lupa pula nak puasa besok, kan? Kerana Rasulullah SAW berpuasa Yaumul Ashura. Dan Rasulullah sendiri menyebutkan, sekiranya aku dipanjangkan umur oleh Allah Ta'ala, nescaya aku akan berpuasa pada Yaumul Tasu'a, semalam. Hari ini lah, tadi. Jadi Allah Ta'ala tak memanjangkan umur Rasulullah SAW, tapi Rasulullah sebut, kiranya aku dipanjangkan umur, aku akan berpuasa pada Yaumul Tasu'a. Takhtalifu min Nasara, hendaklah kamu menyalahi daripada perbuatan orang Yahudi dan Nasara. Orang Yahudi dan Nasara puasa hari 10 je. Jadi kita jangan puasa ikut macam kita. Ambil 10, ambil 9, 10. Kalau tak, dari tadi tak puasa 10, hari besok 11. Maka kalau tiga-tiga tak boleh, tak payah buat. Tak payah buat lah. Dah tiga-tiga tak boleh, kan? Jadi puasa, Alhamdulillah. Tadi banyak yang berpuasa. Besok jangan lupa azam. Kerana puasa sunat tak bangun sahur pun tak apa, tuan-tuan. Ustaz, saya terlupa bangun sahur, jadi saya pun makan hari ni. Dia puasa sunat ni tidak mensyaratkan. Dan niatnya tidak disyaratkan waktu fajar. Niatnya tidak disyaratkan kerana dia tidak terikat dengan syarat. Sembahyang sunat, puasa sunat, dia tak terikat dengan rukun dan syarat. Puasa sunat, tuan-tuan bangun pukul 9 pun boleh niat lagi. Dengan syarat jangan makan, belum makan lagi lah. Tapi dah kena roti canai 5 keping, tak payahlah, kan? Jadi maknanya besok terlupa bangun sahur, terlupa niat, bangun pukul 9, tegak nak puasa pukul 9, mana dengan syarat belum melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa, niat aja. Nak puasa sunat Yaumul Ashura, puasa sampai habis. Dan niat ini boleh dijatuhkan sampai sebelum gelincir matahari, dengan syarat melakukan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Itu syarat dia, tuan-tuan. Jadi puasa esok. Seterusnya amalan di antara di bulan Yaumul Ashura ni, puasa Ashura ni, pada 10 Ashura ni ialah dah puasa, besok waktu berbuka makan yang bagus-bagus sikit, yang sedap-sedap sikit makan. Meluaskan perbelanjaan keluarga waktu berbuka, kerana itu sunnah, kan? Biasa-biasa makannya nasi lemak. Besok bukan nasi lemak lah, nasi Bukhari lah makan waktu berbuka. Sebab tu dia sunnah, maknanya meluaskan perbelanjaan keluarga pada hari itu, kan? Waktu berbuka makan yang sedap-sedap sikit, itu sunnah dia. Dan yang seterusnya disuruh kita banyak bersedekah. Pada Yaumul Ashura disuruh kita banyak melakukan sedekah. Dan seterusnya amalannya ialah menziarahi orang sakit, kan? Pada Yaumul Ashura ni, sama ada siang atau malamnya. Malam ni kalau kita tahu ada orang sahabat-sahabat kita sakit, pergi ziarah, kan? Besok tahu ada orang sakit, pergi ziarah. Kerana itu disunatkan, kan? Kemudian apa lagi amalannya pada Yaumul Ashura ni? Disuruh maknanya menyantuni anak-anak yatim dan janda-janda. Menyantuni anak-anak yatim, makna buat baik dengan anak yatim. Apa yang kita kena buat, iaitu mengusap kepala dia. Ini tak payah tunggu majlis, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang tahu rahmat Allah. Tahu ada kat kampung kita ni, dalam kawasan kita ada anak yatim, besok Yaumul Ashura, pergi datang rumah dia, pergi usap kepala dia. Tak payah nak tunggu majlis besar-besar, kan? Kita ni nak tunggu majlis besar baru nak buat. Kalau tak ada majlis, pakai tak buat. Menyantuni janda-janda yang kematian suami, ni disuruh. Bawakan makanan, kan? Bawakan apa ni, ha? Buah-buahan, santuni mereka, kan? Ha, jadi ini disuruh. Kemudian antara lain lagi, mana disuruh kita mandi sunat Yaumul Ashura, mandi, suruh mandi, mandi Yaumul Ashura. Besok tadi, besok pagi nak pergi kerja, niat mandi, mandi Yaumul Ashura. Ini di antara amalan-amalan, yang dan menyambung silaturahim, menyambung silaturahim. Ini di antara amalan-amalan yang disuruh pada Yaumul Ashura. Kalau nak menyantuni anak-anak yatim, ini 10 Ashura disuruh. Jadi tuan-tuan kalau buat bubur Ashura, kerana apa tu? Bubur tu sebenarnya dia bukan dinisbahkan pada, kerana dia buat pada 10 Ashura. Maka dinamakan Yaum bubur Ashura. Kan? Sebenarnya bubur tu tak ada nama. Kan? Oleh kerana dibuat pada Yaumul Ashura, namanya bubur Ashura. Jadi besok bukan suruh makan, disuruh kita puasa, sunat berpuasa. Jadi dengan sebab itu, jangan bagi orang makan. Kalau buat majlis, jangan bagi orang makan. Sebab sunat hari itu adalah hari untuk berpuasa, bukan hari untuk makan. Lebih baik kalau dia buat makanan, dibungkuskan supaya dia bawa balik. Kalau dia tak puasa pun, jangan dimakan dengan itu. Ini dia tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Mudah-mudahan kita dapat mengikut sunnah orang-orang yang terdahulu daripada kita lah, kan? InsyaAllah. Kita menyambung lagi bicara kita. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana Allah bi'ulumihi fi darain. Kita berada pada muka surat 23, menyambung lagi pada perenggan yang kedua. Pada pertemuan yang telah lalu, kita telah membaca hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, tuqbalu taubatul abdi ma lam yughargir. Maknanya tak akan diterima taubat seorang hamba apabila dia punya roh telah sampai ke kerongkongan. Jadi nak ingatkan supaya kita ni bertaubat kepada Allah, sentiasa memperbanyakkan istighfar, taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan Allah Taala telah berfirman dalam surah suratul Nisa, walaisatit taubatu lil ladzina ya'maluna as-sayyi'at hatta idza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtul an. Dan taubat itu tidak diterima oleh Allah dari mereka yang mengerjakan kejahatan sehingga apabila datang ajal. Maknanya bila ajal dah sampai, maka pada waktu itu tak ada lagi lah taubat. Pintu taubat itu terbuka lagi untuk dia. Jadi dengan sebab itu, seorang yang belum sampai kepada Sakratul Maut, maka perbanyakkan taubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau manusia tidak mahu memohon perlindungan daripada Sakratul Maut, seperti mana yang digambarkan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri mohon kepada Allah minta lindung daripada sakitnya Sakratul Maut. Kan? Nabi SAW sendiri minta lindung kepada Allah Subhanahu wa taala bahawa maut ini, ketika mana Sakratul Maut ni sakit. Rasul pun minta lindung, sedangkan kita dengan Rasul ni jauh lah, di antara langit dan bumi. Kan? Jauh tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Kerana Rasulullah tu disebut dengan nama apa? Habibullah, kekasih. Kasih ni lebih dekat. Maknanya kalau maknanya Khalilullah no, Habibullah ni, Habib ni lagi dekat. Dia masuk terus. Kan? Kalau Khalil ni makna kasih juga, tapi dia tak sampai kepada peringkat maknanya Habib. Habib ni memang kecintaan sungguh. Allah Taala itu sebut Habibullah. Bayangkan sekiranya kalau Habibullah, kekasih Allah sendiri pun berdoa, ya Allah tolong ringankan Sakratul Maut. Kan? Makna minta doa kepada Allah, ya Allah kau ringankanlah Sakratul Maut. Nabi sendiri pun merasakan bahawa sakitnya Sakratul Maut. Kita ni tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mungkin kita ni jauh lagi dah, kan? Jauh lagi. Jadi dengan sebab itu mohon perlindungan dan tidak mengapa hal itu sebagai, dan tidak menganggap hal itu sebagai urusan besar yang sangat mengerikan, maka itu adalah kebodohan yang mereka, kebodohan mereka. Mana kalau orang hidup tuan-tuan tak menganggap bahawa mati ni, sakratul maut ni perkara besar dalam hidup, ini orang ni masalah besar dia. Nah, sebab bila sebut sakratul maut ni tuan-tuan bukan cerita kecil. Bukan cerita untuk hanya sekadar sebut perkataan atau untuk dicerita-ceritakan. Hakikatnya, maknanya bila sakratul maut ni sesuatu yang amat mengerikan dan amat takut. Takut. Macam mana kalau kita ni hari ni hidup, orang cabut kita punya mana-mana salah satu juzuk anggota kita secara kita hidup, kita rasa sakit yang bersangatan, maka bagaimana kalau nyawa yang ada dalam tubuh badan kita ditarik keluar oleh Allah Ta'ala? Jadi bagaimana keadaan? Ini bukan cerita kecil tentang masalah maut ni tuan-tuan. Sesungguhnya segala sesuatu yang belum pernah terjadi hanya boleh diketahui lewat cahaya nubuat dan kewalian. Kita ni mengetahui cerita-cerita ni apa, macam mana? Melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan cerita-cerita kisah-kisah kenabian atau kisah-kisah salafus soleh, orang yang diberikan oleh Allah Taala kelebihan dengan menceritakan bagaimana hal-hal keadaan mereka bermimpi, kan? Orang soleh bermimpi dengan orang soleh, menceritakan hal kematian macam mana. Kita jarang nak mimpi orang soleh, kan? Kita ni jarang nak dapat mimpi orang soleh, kerana banyak cara. Kerana kita ni tidur ni banyak yang tak mengikut sunnahnya, kita tak amalkan. Sebab tu kita susah untuk mendapat tidur atau mendapat mimpi orang soleh, kan? Tidur kadang tak berwuduk, kan? Tidur dalam keadaan kita berhadas, kan? Jadi maknanya susah untuk kita ni. Bayangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia tidur, dia akan melakukan solat istikharah dulu. Rasulullah tidur mengamalkan solat istikharah. Sebelum tidur 2 rakaat dulu sembahyang istikharah. Baca doa Allahumma inni astakhiruka bi'ilmik wa astaqdiruka biqudratik. Rasulullah baca doa sampai kepadanya dia penuh, ya Allah, ya Tuhanku, tunjukkanlah jalan-jalan kebaikan dalam kehidupan. Maka dengan sebab itu Rasulullah kalau dia mimpi dia tu merupakan ilham yang datang daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Orang-orang soleh diberikan ilham oleh Allah. Kerana apa? Ilham orang soleh dekat dengan wahyu. Itu kita boleh terima ilham dia tu, mimpi dia tu kita boleh pakai, kan? Walaupun tak boleh dijadikan hujah, tetapi mimpi orang-orang saleh ni dia dekat dengan wahyu tuan-tuan. Kita macam kita ni mimpi yang pelik-pelik, kan? Mimpi yang pelik-pelik. Jadi ni tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, itulah sebabnya para nabi alaihi wassalam dan para wali sangat takut dengan mati. Orang yang takut dengan mati ni orang yang mengetahui bagaimana mati ni tuan-tuan, kan? Kerana Allah Ta'ala mencempakkan kepada dia ada rasa gerun. Kerana apa? Gerun dia dengan sebab apa? Kerana gerun dia dengan ada ilmu. Hari ni kita nampak suatu benda, kenapa kita tak gerun? Kerana kita tak ada ilmu benda tu. Nah, kita tak nampak, sebab kita pandang dengan tanpa ada ilmu. Sebab tu kita tak rasa gerun dengan sesuatu. Kan tuan-tuan, hari ni kenapa kita tak rasa, tak ambil pusing tentang masalah ekonomi, tentang masalah perlunya makanan-makanan Islam, kan? Kita anggap semua kalau makan ni boleh. Saya balik daripada kelas malam tadi tak, dekat sebelah sana tu, ni semua orang yang bukan non-Muslim niaga, kan? Tengok dalam ramai-ramai tu ada juga orang yang pakai tudung minum kat dalam tu. Allah, kata-kata macam mana? Dia tak ada sensitif langsung tak? Dalam keadaan puluhan orang-orang yang bukan Islam minum, makan kat situ, ada yang bertudung juga makan kat situ. Kita kata macam mana boleh lulus tekak dia? Ish, Batu tuan-tuan, dia tidak ada masalah sensitif dengan Islam. Kita tak ada langsung masalah-masalah tu. Nah, kita rasa tengok, tak lalu nak makan. Dia boleh lulus pula tu. Nah, kita macam mana kan? Bab ni dia tuan-tuan. Kerana mereka tidak mengetahui, pandang dia tidak ada ilmu. Bayangkan kalau situ dah makan dengan makanan orang-orang yang meletakkan macam-macam mulut orang-orang ni masuk kat situ kan, boleh lulus dekat mangkuk dia, dekat cawan ni. Allahu Akbar. Kita kata macam mana dah. Ni kita kena tengok bab ni. Bab bila dikatakan kenapa para nabi dan para wali ni takut dengan mati, kerana dia ada ilmu. Dia mengetahui bagaimana sakitnya sakratul maut, susahnya waktu nak mati kan. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kalau kita ada ilmu juga kita akan memandang. Mudah-mudahan bila kita baca ni tuan-tuan kitab ni, di tabir sebalik kematian ini, kita ada ilmu. Dengan sebab itu kita jangan memandang bahawa mati ni perkara pemudah, perkara mudah. Jangan pandang perkara mudah. Kita dah dengar dah bagaimana para nabi hingga Rasulullah SAW sendiri berdoa kepada Allah Ta'ala lindung daripada sakitnya sakratul maut. Kan? Kita bayangkan tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bahkan Nabi Isa AS mengatakan, wahai segenap kaum Hawari. Hawari ni ialah orang-orang yang mengikut Nabi Isa, yang menjadi pembantu dia. Dia macam sahabat-sahabat yang bantu buat baik. Dia ada kumpulan kan? Ada orang yang memang dia ni kerja dia, golongan Hawari ni ialah orang yang duduk keliling Nabi Isa, yang membantu dia untuk kerja-kerja baik. Pemuda-pemuda, dia banyak pemuda golongan Hawari ni. Tuan-tuan nanti balik baca dalam surah As-Saff, ayat yang terakhir. Golongan Hawari ni, golongan Hawari ini ialah golongan orang yang beriman dengan Nabi Isa AS. Maka kata Nabi Isa AS apa? Wahai segenap kaum Hawari, berdoalah kepada Allah semoga dia berkenan meringankan sakratul maut aku. Nabi Isa pun takut tuan-tuan, sebut tentang sakratul maut ni, minta tolong daripada orang soleh ni, pembantu-pembantu ni. Golongan Hawari ni golongan orang soleh tuan-tuan, orang ibadat banyak, zikir banyak, dekat dengan Allah Ta'ala, kerana dia pembantu Rasul kan? Pun tolong, kau tolong doa kepada Allah ketika mana aku nak menghadapi sakratul maut, minta Allah Ta'ala ringankan sakratul maut. Allahu Akbar tuan-tuan. Ini para nabi pun ada rasa gerun kan? Ada makna khauf dengan masalah sakratul maut. Tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, rasa takutku pada mati benar-benar sangat besar. Ni Nabi tuan-tuan, Nabi. Bukan orang awam cakap, bukan orang biasa cakap. Nabi yang bercakap. Kan? Sedangkan Nabi Isa ni apa? Wa kallamallahu Musa taklima. Musa itu ialah maknanya bercakap dengan Allah. Yang Nabi Isa ni tengok, lahirnya Allah Ta'ala beri kebaikan tanpa perlu kepada seorang ayah. Luar biasa, waktu kecil lagi boleh bercakap tuan-tuan. Dengan kelebihan-kelebihan yang Allah Ta'ala bagi kepada dia, sehingga disebut dengan Isa Al-Masih. Tapi sendiri, dia sendiri pun tolong, minta tolong dengan para sahabat-sahabat dia, engkau tolonglah doa kepada Allah supaya kalau aku nak maut, nak meninggal dunia, Allah Ta'ala ringankan sakratul maut. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, diriwayatkan bahawa satu rombongan Bani Israel. Cerita-cerita ni ialah makna cerita yang berlaku pada zaman Bani Israel, sedang berjalan di tanah perkuburan. Lalu salah seorang dari mereka berkata kepada yang lain, bagaimana jika kalian berdoa kepada Allah agar dia berkenan menghidupkan satu mayat sahaja di kuburan ini untuk kalian tanyai. Mereka lalu berdoa kepada Allah. Tiba-tiba sahaja di hadapan mereka muncul seorang laki-laki yang berdiri dengan sepasang mata terlihat tanda-tanda sujud. keluar ia daripada kuburan dan berkata. Ini bagaimana cerita pada zaman Bani Israel. Ada sekumpulan lelaki dia minta doa kepada Allah, berdoa kepada Allah, minta biar Allah Ta'ala timbulkan daripada kubur ni mayat orang yang dah lama mati supaya boleh tanya masalah. Nak? Dia doa, Allah Ta'ala perkenankan. Bangun daripada kubur seorang lelaki yang kelihatan pada dia ni tuan-tuan, tanda-tanda orang banyak semayang. Yang bangun ni bukan yang hapraknya, tuan-tuan. Yang bangun ni daripada kubur ni orang yang banyak semayang. Bak kelihatan pada wajah dia tu, tanda-tanda maknanya memang orang banyak semayang, kan? Lalu maknanya dia pun berkata, tanda-tanda sujud ada. Lalu keluar daripada kuburan dan berkata, wahai manusia, apa yang kalian inginkan daripada aku? Kau doa ni buat apa ni? Nak sehingga Allah Ta'ala bangkitkan aku balik semula daripada kubur, kan? Maka dia kata, ketahuilah oleh kamu, aku ni dah mati 50 tahun dah. Dah dalam tanah ni dah 50 tahun 50 tahun dah aku dikebumikan dalam tanah ni. Kan? Tetapi dia kata, aku telah mengalami kematian, namun sekarang pedihnya belum lagi hilang daripada hati aku. Dah 50 tahun mati, dia punya pedih, sakit saat sakaratul maut sampai 50 tahun yang dia dibangkitkan masih belum hilang lagi. Tuan-tuan bayangkan, 50 tahun tuan-tuan, bukan 5 hari, 50 tahun punya masa. 50 tahun dulu punya masa tak sama macam 50 tahun sekarang. Tuan-tuan, lama dah tersimpan dalam tanah. Sampai hari itu dibangkitkan oleh Allah. Allah Ta'ala izinkan dia naik untuk ceritakan balik saat mati. Dia kata sampai sekarang belum hilang sakit mati tu. Tuan-tuan bayang tak macam mana? Kalau macam itulah tuan-tuan 50 tahun punya cerita, sampai sekarang pun boleh dirasakan kepedihan dia, sakit dia. Allahu Akbar. Tak tahulah, kan? Kalau kita cerita, kalau ada orang generasi-generasi dulu, dia hidup pada zaman Jepun, dia boleh cerita, ustaz zaman Jepun begini-begini. Tapi benda dah berlalu. Sekarang dia dah hidup senang, dia pun dah lupa, kan? Dulu dia makan ubi kayu, sekarang dia makan burger. Dia pun dah lupa, tuan-tuan. Dia kata dulu ustaz makan ubi kayu, semua mana pipi-pipi tembam, bukan sebab isi, sebab angin banyak. Tekan tenggelam kerana angin banyak. Kerana makan ubi kayu banyak, sembab yang muka, ingat gemuk, kan? Tapi sekarang dah benda dah berlalu. Mereka hidup dah senang. Mereka dah mungkin dah lupa dah. Tapi saat mati ni tuan-tuan, yang dilalui oleh lelaki ni tadi, sampai dia mati 50 tahun dia masih merasakan sakitnya mati itu sampai saat itu. Maknanya tak hilang-hilang keperitan sakit sakratul maut, tak pernah hilang. Jadi tuan-tuan, kalau begitulah keadaannya, 50 tahun mati tak rasa hilang sakit. Apa bayang, tuan-tuan bayangkan bagaimana kalau kita hidup dekat atas dunia tidak ada amalan, kan? Kita hidup dekat atas dunia ni tak ada amalan ketaatan. Kalau kita tak buat taat, bayangkan bagaimana penderitaan yang kita akan tempuh dalam kubur, alam barzah, yang kita akan tempuh dalam alam barzah kalau kita tidak ada amal. Sebab tu datangnya 10 Muharram ni, buatlah amal tambahan-tambahan. Orang kata datang 10 Muharram ni sebagai bonus. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebutkan, seafdal-afdal puasa, seafdal-afdal siam selepas Ramadan ialah puasa pada 10 Muharram. Seafdal-afdal puasa. Kerana apa? Rasulullah menyebut dalam satu hadis yang lain, puasa pada 10 Muharram mengkifarahkan dosa setahun yang telah lalu. Kalau kita tak ambil peluang-peluang ni tuan-tuan, entah besok entah lusa kita tak tahu umur kita ada ke tidak. Kalau kita tak nak rebut benda-benda ni, ialah sunat. Kita kena faham sunat. Maksud sunat ni tuan-tuan, Buat dapat pahala, tinggal tak mengapa. Kan? Tapi kita kena ingat ketika mana manusia ni kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ketika mana seorang hamba itu kembali ke depan Allah Taala dalam pengadilan Allah, Allah Taala suruh malaikat dia semak dia punya semayang fardu dulu. Suruh semak semayang fardu. Maka Allah Taala bertanya kepada malaikat, "Wahai malaikat, adakah semayang fardu dia sempurna?" Maka kata malaikat, "Tidak." Bagaimana ya Allah, hendak dah dihumban dia dalam neraka? Tengok semayang-semayang sunat dia. Adakah semayang sunat? Maka para malaikat kata, ada ya Allah. Maka kau tutupkan segala kecacatan, kekurangan semayang fardu dia dengan semayang sunat. Jadi kalau kita hidup semayang sunat pun tak buat, kan? Lepas salam cabut, lepas salam cabut. Merokok boleh, kan? Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, duduk di kedai boleh. Sembahyang sunat yang tak berapa minit. Kalau malam-malam nak baca surah, baca Fatihah je tuan-tuan, takkan tak boleh, kan? Sedangkan umur kita makin meningkat. Tanda-tanda kita nak mati tu makin banyak. Kenapa? Tanda-tanda kita nak mati ni makin banyak. Selalu je sakit. Selalu je sakit, kan? Sakit pinggang. Orang bila dah umur 50, 60 selalu sakit pinggang. Malaikat dah datang tengok, kan? Daunnya dah berguguran, nak tunggu Allah Taala beri perintah je. Sapu, sapu, mati je. Nak. Jatuh tapi belum kering lagi. Daun dah kuning jatuh. Tuan-tuan, dah jatuh daripada dahan dia. Kan? Tinggal belum, maknanya belum garing lagi. Belum tua dia punya daun tu. Bila-bila masa tuan-tuan tengok daun yang tak jatuh pun Allah Ta'ala kata boleh ambil. Ambil. Waktu muda lagi mati, kan? Dan bila kita lalu, kalau pergi di mana-mana kebun, kita tengok ada daun muda pun jatuh, kan? Bukan daun tua je yang jatuh. Kadang-kadang pelepah muda jatuh. Yang kotai tak jatuh lagi. Pelepah yang dah maknanya dah gugur, dah apa ni, tinggal dia punya antara penyangkut dia tu nak gugur, masih tersangkut lagi, tak gugur lagi. Dia tiup angin masih bergoyang, tak gugur lagi. Lihat macam tu lah orang tua, lihat, kan? Kan orang tua lihat pergi masjid tak, dia berbuai je, kan? Dia tak ingat dia boleh jatuh bila-bila, kan? Tadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah sayang kepada kita tuan-tuan. Allah bagi sempat untuk kita masuk dalam bulan Muharram ni. Ada hari yang berkat, 10 Muharram. Gunakan kesempatan untuk ibadat kepada Allah. Kerana kelebihan bulan Muharram ni banyak, kan? Kita jangan ikut puak-puak Syiah tu, kan? Puak Syiah dia lain cerita, 10 Muharram dia lain cerita. Dia memukul badan-badan dia, kan? Kita jangan ikut dia. Kita orang Islam, maknanya lakum dinukum waliyadin, kan? Kerana mereka merupakan ahli-ahli bid'ah, buat benda-benda yang terkeluar daripada suruhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita, bagi kita ada amalan yang dianjurkan, kan? Jadi dengan sebab itu tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Dan Aisyah radhiyallahu anha, bagaimana Sayyidatina Aisyah, Ummu Siddiqah, kan? Binti Abu Siddiq, makna seorang perempuan yang benar, anak kepada yang benar. Jadi tuan-tuan, Sayyidatina Aisyah kata apa? Aku tidak iri hati kepada orang, tidak iri kepada seorang pun yang dimudahkan sakratul mautnya. Kata Sayyidatina Aisyah Ummul Mukminat, dia kata aku tak heran, kan? Aku tak heran kalau ada orang kata mati, dia menghadapi mati. Aku tengok dia mati senang, aku tak heran. Sebab kerana aku menyaksikan sendiri bagaimana kerasnya waktu kematian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah waktu nak maut pun aku tengok, Allahu akbar. Aku tengok sendiri Rasulullah waktu sakratul maut, kan? Menahan kesakitan sakratul maut. Tidak seperti mana matinya orang-orang biasa. Kalau orang biasa ni, kalau diperintah ambil nyawa dia, ambil terus. Tapi Nabi diberikan maknanya saat-saat. Supaya apa? Kalau sakit, berhenti sekejap. Itu arahan Allah Ta'ala. Wahai Sakratul Maut, wahai Malakal Maut, maka kau ambil nyawa daripada kekasihku dengan paling lembut. Sehingga malaikat kata, ya Muhammad, ya Rasulullah, ya Habibullah, aku datang ni mencabut nyawa engkau sehabis-habis lembut. Pun Rasulullah rasa sakit. Batu kata Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha, aku tak iya. Aku tak heran kalau orang kata ni mati, dia menghadapi mati yang senang. Sedangkan Rasul sendiri menghadapi kesukaran waktu mati. Jadi tuan-tuan, diriwayatkan daripada bahawa sesungguhnya Nabi SAW berdoa, ya Allah, sesungguhnya engkau mencabut nyawa daripada urat-urat. Ni dalam kita ni ada nyawa tuan-tuan. Semua urat-urat ni hidup. Kerana apa? Nyawa ada. Kan? Orang kalau urat dia dah tak hidup, kau tengok kalau kena kencing manis, tangan mati ya. Potong tak ada apa-apa. Tak ada masalah, potong. Sebab apa dah mati? Anggota dia dah mati. Potong pun tak ada apa-apa, sebab dia tak rasa sakit. Sebab apa? Nyawa dah tak ada kat situ. Batu Rasulullah kata, engkau mencabut nyawa daripada urat-urat, daripada punggung dan hujung jari-jari. Ni semua kita ni. Tuan-tuan tekan, tuan-tuan picit. Kenapa rasa sakit? Sebab ada nyawa. Kan? Tuan-tuan pial tuan-tuan punya telinga, pusing kan? Tak payah orang suruh orang lain, buat sendiri. Sakit tak? Sebab nyawa ada. Bayangkan ketika mana nyawa tu ditarik keluar. Kan? Ya Allah, maka tolonglah aku atas kematian dan ringankan dalam menghadapinya. Nabi tuan-tuan sallallahu alaihi wasallam berdoa. Waktu nak sakratul maut berdoa kepada Allah. Sakitnya mati. Sakitnya mati. Doa pada Allah. Kan? Nak tunjukkan bahawa sakratul maut ni cukup dahsyat. Kan? Sehingga Nabi melafazkan doa kepada Allah. Kan? Diriwayatkan daripada Hasan Al-Basri, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut-nyebut tentang kematian, duka dan rasa sakit. Beliau bersabda, sakitnya sama dengan 300 tusukan pedang. Rasulullah nak gambar. Kata Hasan Al-Basri bahawa Rasulullah menyebut tentang mati ni sakit ke, macam mana sakitnya, seperti mana orang ditusuk dengan 300 kali. Pedang cocok dia. Cocok. Dia hidup lagi, cocok. Nyawa masih ada, cocok. Sampai 300 kali. Macam mana? Kan? Kita bayang tuan-tuan. Kita bayang kan? Kisah bagaimana Abdullah Az-Zubir kan? Abdullah bin Zubir. Ketika dia mati ya. Merupakan anak kepada Asma' bin Abu Bakar. Digantung. Lalu tentera-tentera Yazid bin Muawiyah naik kuda cocok dengan lembing. Sampai mati. Bungkus dalam apa guni, cucuk. Setiap orang yang lalu cucuk, mati. Dah mati pun cucuk juga. Sehingga mayatnya digantung 10 hari tak turun. Yang turun kenapa? Asma' bin Abu Bakar turun ke sendiri mayat anak dia. Pada waktu itu umurnya 120 tahun. Tak pernah, mata pun mesti melihat lagi. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita tak tahulah macam mana menderita dia. Kan? Mati tu dalam karung tu. Kita yang hidup segar-begar ni, kalau mati secara maknanya aman macam ni pun Rasulullah sebutkan betapa sakitnya. Dia tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Dan Nabi SAW ditanya soal kematian. Sebab tu para sahabat ni kalau tanya pada Rasulullah benda-benda yang pelik, yang manusia pun, yang kita hari ni tuan-tuan, kita tak terfikir. Kenapa para sahabat? Allah Ta'ala beri ilham kepada mereka. Tanya benda soalan-soalan ni, kerana apa? Untuk ingatan orang yang kemudian. Dan para sahabat pula, dia cukup suka kalau sekiranya orang-orang badui datang, orang kampung datang. Kerana orang kampung ni kalau ditanya, soalan dia lagi pelik. Anak, bila kiamat? Ha. Para sahabat tak tanya macam tu. Dia tanya, ya Rasulullah, bila kiamat? Lagi dahsyat dia punya, ganas dia punya soalan. Ha. Lagi power kita kata soalan dia. Sebab tu para sahabat dia suka-suka kalau ketika mana dia berada dengan Rasulullah, orang badui datang. Kerana orang badui ni, dia kalau soalan dia yang orang pun tak masuk akal fikir. Dia punya soalan cara orang kampung lah, kan? Ha, jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sehingga datang seorang badui tanya, ya Rasulullah, bila kiamat? Rasulullah diam. Bila kiamat ya Rasulullah? Ha? Rasulullah kata, wailak, celaka engkau ni, kan? Tanya kiamat ni kau apa persiapan yang kau tak buat kiamat? Ya Rasulullah, aku cinta kepada engkau. Ha, tengok tuan-tuan. Ha? Ha, maka Rasulullah kata, sesungguhnya kamu akan dibangkitkan dengan siapa yang kamu cintai. Ha, tengok para sahabat dapat dah. Para sahabat akan dapat ilmu. Buat dia tanya tau, kan? Aku dah semayang, aku dah puasa, aku jalankan semua hukum-hukum, aku sayang kepada engkau ya Rasulullah. Ha, jadi para sahabat tahu nak masuk syurga, jaga ni semua, sayang kepada Rasulullah, besok dibangkitkan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, maka Nabi ditanya soal kematian dan kesukarannya, maka beliau menjawab dengan sabdanya, kematian yang paling ringan ialah seperti batang berduri yang menacap pada selembar kain wool. Ni kain kapas lah, kain yang paling lembut. Kain lembut tu kalau dicosok dengan apa? Duri, dia tembus, kan? Dia tersangkut. Apakah mungkin boleh dicabut batang berduri itu tanpa bulu-bulu daripada kain wool tadi? Kalau kain kapas, kalau kita cabut, tentu kapal-kapalnya akan ikut, kan? Makin tu lah mati. Umpamanya mati, kalau cabut nyawa, seolah-olah apa tuan-tuan, urat-urat ni pun ikut sama sekali. Kerana sakitnya tuan-tuan nak bercerai dengan roh tadi. Urat-urat tadi nak berpisah dengan roh. Kerana dia dah sebati, nak dicabut, dia akan ikut sekali. Nak tunjuk sakit ke tak sakit ke. Kan? Ha, tuan-tuan tunjukkan apa ni duri. Bila tuan-tuan tarik duri tu, daging tu ikut sekali. Sakit ke tak sakit? Kecuali lah tuan-tuan ni Power Ranger, kan? Ha, jadi tuan-tuan tak rasa sakit, ya. Ini cerita ni tuan-tuan, ini yang dikhabarkan ni lah daripada makna Nabi sendiri yang mengkhabarkan, bukan cerita orang awam. Nabi sendiri bagi tahu kepada kita. Dan pada satu hari Rasulullah SAW menjenguk seorang sahabat yang sedang sakit. Baginda bersabda, sesungguhnya aku tahu apa yang sedang dialaminya, sedang pembuluh darahnya sedang merasa pedihnya derita kematian. Rasulullah tuan-tuan, seorang Nabi, bila dia tengok orang dalam sakratul maut, dia tahu Allah azabnya orang ni dah, kan? Sebab tu Rasulullah tahu, kan? Betapalah maknanya orang yang sedang nak mati ni, ya, merasakan pedih derita kematian. Rasulullah boleh gambar. Sebab Rasulullah Allah Ta'ala beri ilmu, beri ilham pada dia. Para sahabat tidak nampak seperti mana yang Rasulullah nampak. Kerana itu termasuk dalam mukjizat baginda Rasulullah SAW. Kita tak nampak. Sebab tu bagi kita yang meyakini apa yang datang daripada Rasulullah SAW melalui perkhabaran hadis-hadis, berimanlah dengan hadis-hadis ini. Supaya kita tak kecewa. Kalau kita mati nanti, baru kita akan, ketika telah mati, baru kita akan rasakan betapa benarnya apa yang telah kita terima dan kita dengar waktu kita hidup, kan? Waktu tuan-tuan, kerana orang yang mati ni akan berkata waktu dia dah mati, Rabbana sami'na wa absarna wa sami'na farji'na. kan? Ya Allah, kami telah dengar, kami telah lihat. Ini waktu dia cakap apa? Masa yang telah lalu. Setelah dia mati, dia akan cakap. Waktu di dunia dia tak nampak, tapi bila dia dah mati, cuma dia dengar. Rabbana sami'na arji'na farji'na. Rabbana absarna wa sami'na farji'na. Ya Allah, ya Tuhanku, kami dah dengar, kami dah lihat. Apa yang dimaksudkan dengan kami dah dengar, kami dah lihat? Waktu dia hidup, kami lihat orang mati, lihat orang dalam sakratul maut. Kami melihat, kami mendengar apa yang dikhabarkan dalam hadis-hadis engkau, ya Rasulullah. Hadis Nabi engkau. Kami dengar, kami didengarkan dengan cerita sakratul maut. Tapi kami tak mau mengimani, kami tak yakin. Dah bila kami mati, rupa-rupanya apa yang kami dengar dan apa yang kami lihat, rupanya memang betul. Dengan sebab itu, ya Allah, engkau kembalikan aku balik ke dunia. Mana boleh, tuan-tuan. Tak mungkin boleh balik-balik ke atas dunia. Mati sekali, hidup sekali. Tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, ini besok itulah kata-kata yang mungkin keluar daripada mulut kita. Hari ini kita dengar, kalau kita tidak mau beriman, kita tak mau beramal, maka inilah juga kalam yang akan keluar daripada mulut kita bila kita bertemu dengan Allah Ta'ala. Yang ini yang kita takut, kerana penyesalan pada waktu itu dia tidak memberi apa-apa faedah. Kita tak akan boleh balik lagi bertemu dengan nak balik atas dunia, balik tak boleh, tuan-tuan. Tidak ada kesempatan untuk kedua kalinya hidup. Tak ada kesempatan. Mati sekali, hidup sekali. Sebab tu, tuan-tuan, Allah Ta'ala tidak akan mematikan kita sebelum mana cukup dia punya haul dia, sebelum mana cukup rezeki yang Allah Ta'ala beri pada kita, kan? Orang, tuan-tuan, kalau sekiranya rezeki dia belum cukup, sebab bila manusia ni dilahirkan, dia ni lahir datang atas dunia, Allah Ta'ala telah tetapkan dia apa? Ajal dia, kan? Dia punya umur dia, rezeki dia, dan dia punya untung baik, untung jahat dia. Ni kita kena tahu, empat perkara yang telah tetap. Kiranya manusia ni, tuan-tuan, dia hidup macam mana, kalau sekiranya ajal belum sampai, kau buat macam manalah, dia tidak akan mati. Nah, dan selagi mana dia punya rezeki dia belum cukup, pemberiannya Allah Ta'ala belum cukupkan, dia tidak akan mati, tuan-tuan, sampai cukup dia punya rezeki dia, kan? Allah Ta'ala mentakdirkan rezeki dia 60 tahun. 60 tahun cukup, 60 tahun jalan. Sebab tu, tuan-tuan, oleh kerana kita tak tahu ajal kita, kita tak tahu bagaimana rezeki kita, maka serah kepada Allah. Tugas kita ialah maknanya buat taat. Buat taat, tiap-tiap hari buat taat kepada Allah. Jangan bertunggu sampai dah tua baru nak buat taat. Jangan tunggu waktu lapang baru nak buat taat. Tuan-tuan, jangan tunggu waktu sihat baru nak ibadat. Sakit ke, sihat ke, terus ibadat kepada Allah. Sekurang-kurangnya kita umpama orang yang berjalan, nak berjalan mesti buat persiapan, kan? Cukup tak cukup bekalan, itu ketentuan Allah, kan? Tapi kita kena buat persiapan untuk berjalan. Supaya perjalanan kita tidak menemui kesukaran, buatlah persiapan. Jangan betul baru maknanya nak berjalan sungguh baru nak bersiap. Kena bersiap awal-awal, tuan-tuan, kena bersiap awal-awal, supaya kita ni tidak menemui masalah dengan Allah Subhanahu Wa Taala. InsyaAllah nanti kita akan sambung lagi bicara kita ni, bagaimana kata-kata Sayyidina Ali karramallahu wajhah berkenaan dengan mati ni macam mana. Jadi, tuan-tuan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mudah-mudahan kita dapat maknanya memperbanyakkan amalan dengan membaca Kulhu Wallahu Ahad. Kerana Sayyidina Omar radhiyallahu an diberitahu oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang membaca Kul Huwallahu Ahad pada subuh hari, satu Kul Huwallah, Allah Ta'ala membinakan satu mahligai dalam syurga. Satu Kul Huwallah yang dibaca selepas solat subuh, Allah Ta'ala akan binakan satu mahligai. Bayangkan kalau 10 mahligai. Sehingga Sayyidina Ali, Sayyidina Omar berkata, ya Rasulullah, Bagaimana kalau aku baca banyak? Rasulullah kata, banyaklah yang kau dapat. Jadi dengan sebab itu, kalau kita baca 1000 kali, bayangkan berapa banyak maliga yang kita akan dapat. Di dalam hadis yang lain, Rasulullah SAW menyebutkan, barang siapa yang membaca, maknanya Kulhu Wallahu Ahad 3 kali, seolah-olah dia telah membaca sepertiga daripada Al-Quran. Kan? Kita nak baca sepertiga Quran, 15 juzuk, susah tuan-tuan. Kan? Siapa baca Kulhu Allah 3 kali, dia seolah-olah dia telah baca sepertiga Quran. Bayangkan kalau dia baca banyak, berapa kali khatam dia tu, kan? Berapa kali khatam. Kita hidup pun tak pernah khatam-khatam, kan? Sampailah kita dikhatamkan. Jadi tuan-tuan, dengan sebab itu ada amalan, ada orang yang tak mampu nak khatam Quran. Tapi ada satu amalan yang mudah, yang dia kalau dibuat, dia boleh termasuk dalam orang yang khatam Quran, iaitu baca Qul Huwallahu Ahad. InsyaAllah, mudah-mudahan Allah Ta'ala mudahkan urusan kita, insyaAllah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna ta'wil. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanarabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun 'alal mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fiikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.